We're going to Masjid Negara. Courtesy by Perkim. Jalan Ipo. Thank you.
minta semua turun sekejap lagi, terus ke meja pendaftaran tau. Sebelum ke mana-mana, ke meja pendaftaran dulu. Buat pendaftaran dulu, okey? Okey. Okey, okay, terima kasih. Terima kasih. Ada kejap? Ada kejap. Ya. Rapat sikit. Oh, dia bagi rapat sikit. Biar. Oh, sayangku. Sekejap lagi, sekejap. Okey. Okey, okey.